Isteri kepada pemain gitar kumpulan Sashki iaitu Nur Aznin Yusof meninggal dunia akibat kanser sekitar pukul 5 pagi tadi. Ianya disahkan oleh adik ipar Dina Muhammad Taib melalui kemas makluman buat semua. Ipar saya Nur Aznin Yusof menghembuskan nafasnya yang terakhir pagi ini. Mohon doakan beliau. Semoga kakak ipar saya tenang dan berbahagia di sana, tulisnya. Seketika itu, Kit berkata, isterinya menghembuskan nafas yang terakhir di HUKM Kuala Lumpur. Selain berdepan ujian penyakit kanser, tambah Kit, isterinya perlu menjalani pemindahan sumsum tulang yang dianggarkan membabitkan kos hampir RM60,000. Nur Aznin mula menjalani rawatan di hospital akibat kanser tahap 4 pada Disember 2020. Sekitar Julai lalu, Nur Aznin, 55 tahun, dilaporkan koma selama hampir 2 minggu. Bersama Nur Aznin, Kit atau nama sebenarnya Hamzah Muhammad Taib memiliki dua cahaya mata iaitu Dinda dan Akil Nakyudin. Jenazah akan dibawa ke masjid di Bangi untuk solat jenazah dan akan dikebumikan selepas Zuhur. Al-Fatihah. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.